Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi. Tsumma na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Fa innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyyi al-karim wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Wa ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun, usini wa iyyakum bi taqwallah. Fattaqullah faqad faza al-muttaqun. Wa qala fi muhkam kitabih wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Hadirin para jemaah rahimakumullah, khutbah Jumat hari ini didahului dengan wasiat untuk diri yang berkhutbah sendiri agar bertakwa kepada Allah, dan para jemaah juga agar bertakwa kepada Allah. Semoga Allah Ta'ala terima, semoga Allah Ta'ala angkat takwa kita, iman kita, dan apa yang kita harapkan adalah Allah Ta'ala ampunkan dosa kita seminggu yang telah lalu dan seminggu yang lagi akan datang hingga sampai pada Jumat depan pula. Kerana itulah al-jum'atu ila al-jum'ati kafarah, sebagaimana Ramadan ila Ramadana kafarah. Mudah-mudahan hadis-hadis Nabi yang menyebut tentang kafarah, tentang penyapuh dosa kita, di antaranya semaya Jumaat yang minggu menjadi penyapuh dosa bagi kita. Jadi kita berdoa semoga selain daripada takwa kita meningkat, iman kita juga bertambah. Allah Ta'ala sapu dosa kita sehingga kita sampai Jumaat depan sekali pula. Amin ya rabbal alamin. Para jemaah sekalian, kita pada bulan Rabiul Awal yang lepas seminggu yang lalu, ni hari minggu pertama dan bulan Rabiul Akhir. Jadi Rabiul Awal kemarin banyaklah musibah-musibah, bencana alam yang timpa di selatan kita dan juga negara jiran kita Kelantan. Hal-hal yang sehubungi dengan bala ataupun musibah ataupun ujian Allah Ta'ala, kita dapat bantu membantu satu sama lain. Jadi khutbah ataupun agama kita, Islam kita yang ada hubungi dengan musibah, dengan bencana alam, dengan kita kata pahit macam lebih kurang bagi orang ramai, tapi bagi kita ni adalah ujian Allah Ta'ala. Tamacak tak pernah cipta apa pun, bahkan tamacak apa tabiat itu adalah fitratullah. Apa yang Allah Ta'ala cipta, dia jalan mengikut kehendak Allah Ta'ala Al-Alimul Qadir. Jadi dua pembicaraan tentang hal tersebut. Yang pertama, bagaimana kita nak menghadapi ujian, nak menghadapi bala. Nah, kalau bulan Rabiul Awal kemarin ataupun di pertengahan ataupun akhir bulan Tanwar tu, akhir bulan Disember hingga sampai ke awal bulan Januari itu, mana boh lah tempat kita, tempat kita tani kita khususnya, dan naga jalan lebih sikit-sikit, mana boh banjir. Begitu juga di negara jiran kita ataupun Kelantan. Jadi hari ini hal pertama yang kita mesti dan harus kita ulang kaji adalah bagaimana sikap kita, motif kita, jin kita terhadap bala. Adakah dia semata-mata azab, iqab daripada Allah, ataupun dia juga merupakan ujian
putus sok bagi orang yang kena dan bagi orang yang tak kena. Nah, ini satu hal yang perlu kita ulang kaji, dan di hari ini saya rasa tak sempat untuk bincang pokok pertama ataupun peradik pertama tadi. Dari tisani pertama tadi mungkin tak ada buat pertemuan yang singkat. Di hal yang kedua yang sehubungan dengan itu juga bantuan kita. Nah, bantuan kita yang kita sudah tolong, kita sudah bantu kepada mereka, inilah satu hal yang juga kita mesti amat-amati, kita jaga. Kerana Allah Ta'ala lebih dulu memberi ingat pada kita dan bagi kita supaya kita jaga amalan kita yang kita lakukan terhadap orang lain. Terutama kita sedekah, kita bericak, nah, kita beri gapo bagi kita khidmat tenaga dan negara kita. Jadi buat khutbah yang ringkas pada hari ini, saya ingin ulang kaji, kita main mengingati hal yang kedua. Hal yang pertama tu mungkin jadi berlaku semula lah, dan kita main cara main kira kata berlaku musibah, berlaku bencana alam, berlaku untuk kapai ke akib hai ke apa watapai ke ikutlah dah. Boh ke angin ke ibu ke apa, kita main kaji kata itu adalah azab ke ujian ke gapo dia. Nah, yang kedua, hal yang sangkut dengan amalan kita, sedekah kita. Dan inilah yang ingin saya sampaikan buat khutbah yang singkat pada hari ini. Para jemaah sekalian, saya yakin dan ahli jemaah kita, terutama di Palah ni, dan saudara-saudara kita tak terkecuali dah, dan orang yang mempunyai duit, ada harta, dan juga orang-orang yang tak ada harta, mana sudah beri bantuan, tolong, khidmat dengan duit, dengan tenaga, dengan rai kepada saudara-saudara kita yang kena banjir, baik di Tani, di Bunga, di Jalan ataupun di Malaysia. Alhamdulillah. Dan berita gembira bagi kita adalah apa yang Nabi SAW wisapa kepada kita nya dalam hadis yang agak panjang lah. Dan hadis panjang, saya cuba kerak daripada hadis panjang itu tadi. Hadis daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi SAW, Nabi berkata kan, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasallahu anhu kurbatan min karabi yaumil qiyamah. Dalam kata hadis itu juga ada sebut wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhihi, kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih kan. Jadi maksudnya barang siapa nafasa, makna beri kemudahan, tolong mudah-mudah, tolong orang yang kena musibah, kena bala, kena ujian. Kalau bulan kemarin kena boh, kita tolong dia, kesusahan kurbatan min kurabi dunia, kesusahan dunia. Jadi boh ni kesusahan dunia lah. Nak pergi tak boleh, nak makan tak boleh, sekat dengan air selai rumah dia, jalan batang lalu tak boleh, makan ni tak ada kurang, kita tolong dia. Jadi itu kita sudah membuatkan satu hal yang Nabi sebut kata menolong saudara yang susah, terutama orang mukmin. Orang bukan mukmin pun boleh juga dalam hadis yang lain, mana insaniyah yang pandai, mana kesayatan. Apa nama jaminan Allah Taala? Nabi perakan kepada dia, nafasallahu anhu. Allah Ta'ala akan beri kelepasan, Allah Ta'ala akan tolong dia. Apa dia? Kurbatan, kesusahan kita. Bila? Yaumal qiyamah. Hari kiamat esok ni Allah Ta'ala beri kesusahan, beri kelepasan, tolong kita. Akhirat esok, hari kiamat esok, tak tahu lah siapa yang susah, tak susah, kena temung semuanya. Jadi apabila kita bantu saudara kita di dunia ni, urusan dunia ni, insya-Allah Ta'ala Nabi kata Allah Ta'ala akan tolong kita, beri kemudahan pada kita di hari kiamat. Mudah-mudahan amalan kita tadi, kita sedekah sekut 2 kop air, sebotol 2 botol, sejipur 2 jipur, atau beras sejabir, sekilo, sekundi, mudah-mudahan boleh kita bekalan kita di akhirat esok. Amin ya rabbal alamin. Hal yang sehubungan dengan itu yang perlu kita jaga adalah sedekah yang kita bagi, khairat yang kita beri, khidmat rai yang kita keluarkan untuk mereka, dia nak kekal hidup. Kita boleh tengok kedok akhirat esok. Tok bimbel-bimbelnya kita siang malam ataupun kita sudah kian beratus ribu misalnya, 1,000, 2,000, 100,000, sejuta kita bantu mereka, kita tolong orang susah, tapi akhirat esok nak cari pahala tak ada. Pahala kita buat. Kerana apa? Kerana kita tak ada ikhlas.
rasa tak boleh jadi dah, tak boleh jadi. Benda boleh jadi, tapi dia ayat kata tak ada ikhlas tu sikit sangat rasanya. Ikhlas dui tu. Dan kita orang mukmin ni rasanya ikhlas tu sudah penuh lah, walaupun kena beringat juga. Dan lalu tu satu ayat yang selalu kita baca kalau kita baca khotbah Quran sekali kita baca ayat ni. Nah, dalam Quran ayat ni ada sur. Nah, tak ada ulang kali sebenarnya. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Waktu sampai 30 kali mesti ada ulang. Nah, tapi ayat ni sur je. Kalau kita baca Quran bulan Ramadan khotbah sekali, kita kena lalu sekali ayat ni. Penting juga bagi kita untuk ulang kaji, hubungi dengan sedekah kita. Bime-bime sedekah kita, amalan kita, akhirat esok tak boleh pahala. Siapa dia buat kena, siapa dia buat batang, bukan orang lain, kita sendiri. Bukan pungkon yang terima duit bericak kita tu kena pahala kita, tidak. Nah, bukan saudara kita ataupun fulan bin fulan dia terima duit kita, dia kita hak lain, tak ada kena amalan kita, tak ada kena pahala kita. Yang kena pahala kita adalah kita sendiri. Kalau kita perhati dalam surah Al-Baqarah, mula-mula ayat sebut Allah Ta'ala sebut tentang infak fi sabilillah. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Allah Ta'ala kata orang yang infak fi sabilillah seperti dia tanam satu biji, satu madat pan dan tumbuh 7. Tiap-tiap 7 tu, tiap-tiap so tu 100. Jadi 700 pahala. Waktu Allah Ta'ala sebut ayat ni, Allah Ta'ala tak ada kait dengan iman. Berarti malah tak ada sebut kata masalul ladzina amanu yunfiqu, tidak. No, ayat kata sudah tabiat orang Islam, orang beriman kita ni suka infak dan mengharapkan pahala kepada Allah Ta'ala. Tapi ingat, berarti dia baik. Setelah mana ayat kedua Allah Ta'ala sebut alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu manna wala adha. Sebut 2 kali. Dan lepas pada tu Allah Ta'ala sebut pula qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairum min sadaqatin yatba'uha adha. Jadi sebut masalah al-manna, lepas tu adha, ayat berturut-turut. Lebih pada tu lagi para jemaah sekalian, Allah Ta'ala panggil orang mukmin. Di sinilah yang saya anggap kata bahaya kita kalau kita tak sedar. Allah Ta'ala sengaja panggil orang mukmin. Tidak begitu penting kita kata ayat Quran penting semua. Tapi ingatlah apabila Allah Ta'ala panggil orang beriman, kita kena khabar. Kita nak ingat atau Allah Ta'ala panggil kita. Untuk mengantuk tak boleh. Kadang-kadang kita lebih dia tebah ni jenera sedap. Patah tak ada, kalimu tak ada, sedap jenera. Dia kata lenonya waktu tebah. Tapi ingat, waktu Allah Ta'ala panggil ya ayyuhalladzina amanu, Allah Ta'ala panggil kita tu. Kena peduli, kena padu. Bagaimana kita rasa nak marah panggil anak kita untuk nak beli tepung, nak beli garam, kita marah kalau dia tak mari. Bagaimana Allah Ta'ala nak rasa kalau kita panggil, kalau dia panggil kita alladzina amanu, kita buat tak kari, kita buat tak peduli. Hal yang Allah Ta'ala panggil mesti penting bagi kita. Apa yang lebih pada tu lagi, Allah Ta'ala sebut akhir ayat ni, wallahu la yahdil qaumal kafirin. Seolah kata hubungi rapat sangat amalan kita tu dengan nak tak pakat. Kerana Allah Ta'ala sebut kafir di belakang. Mari kita perhati ayat ni, apa yang boleh membatalkan amalan kita. Apakah yang boleh membatalkan amalan kita? Dalam surah Al-Baqarah ayat 224 tadi, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, wahai orang-orang beriman, la tubtilu sadaqatikum, jangan kamu batalkan sedekah kamu. Jadi orang nak batal sedekah ni bukan orang lain, kita. Sedekah kita beri kepada siapa dia? Beri pada seorang dan seorang. Kita tak boleh berdiri, kita kira ke orang. Orang yang bawa kiriman kita tu, dia bagi ke lain, tak ada batal amanah sedekah kita. Takdir kata dia tu kena amanah, tak ada batal amanah kita. Berarti mana-mana yang batal kita sendiri yang sedekah. Sebab Allah Ta'ala panggil kita, la tubtilu, jangan kamu batalkan sadaqatikum, sedekah kamu tu. Dengan apa dia? Bil manni wal adha, dengan al-man. Apa dia man? Pakik-pakik. Ini hal yang ada pada orang Islam dan bukan orang Islam. Tadi kita tolong dia.
tolong mangsa kena banjir, kena apa. Ikutlah di tan ikut capai 3 apakah harga ko ataupun di nago di apa dia ko bagi ko. Kalau di Kelantan di Kuala Gerai ko mani murai ko ikutlah. Nah, kita sedekah dia. Kebetulan lepas pada tu sebulan 2 bulan, nah ataupun seminggu 2 minggu, kita jumpa dengan dia, selisih jalan dengan dia. Kita share dia ni, kita beri bantuan dia, kita tolong dia. Tolong dia 1,000, 2,000, ikutlah kita tolong dia. Tapi selisih dia tak tegur kita pun. Boleh hadir, dia tak kenal, tak share. Boleh hadir perangai dia tak kenal dia. Boleh hadir, dia tak sengaja, boleh hadir pasal dia. Jadi kita gapo? Oh, tanggung dia ni. Dah hari tu aku tolong dia, awak tak kenal. Jangan dah. Ini mana? Gapo dia mana? Bakit kata dulu aku biasa tolong. Jadi kita tak puas hati dengan dia dengan sebab kita pernah tolong dan kita bakit. Jangan ataupun gini. Oh, hari tu aku tolong dah biasa tolong demo ni, tapi demo tak ingatkan budi. Itu bakit. Amalan ni lah, perangai ni lah yang membatalkan sedekah kita. Jadi siapa dia berlaku benda ni? Ingat, bukan orang munafik, bukan orang kafir saja, tapi allazina amanu. Sebab tu Allah Taala panggil orang beriman. Ini benda penting yang kita tidak terasa mungkin. Yang kedua, wal adha. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Dengan menyakit hati. Beri kadang-kadang tapi rasa sakit hati. Lidah kita tu tajam. Kita beri waktu orang minta kau ataupun waktu siapa-siapa dia main minta saudara kita, orang kerja, orang khidmat, orang cik asar ke ataupun ungkor ke ataupun orang fakir miskin itu sendiri main minta kita ngepek belah-belah. Wi juga, tapi ngepek yang menyakitkan hati dia, maka sedekah kita tak boleh apa-apa pun. Tidak ada nilai di sisi Allah Taala. Walaupun kita sedekah dengan tangan kanan sekalipun. Ingat baik-baik, al-adza yang menyakit hati. Sebab tu Allah Taala beri pilihan. Allah Taala tahu hamba dia, ada yang kaya, ada yang susah. Ada yang kaya tapi tak boleh nak beri kerana ada tujuan lain. Duit ada tapi nak buat benda lain, tak boleh nak beri. Allah Taala ganti cara untuk nak suburkan, nak boleh pahala. Ganti dengan apa? Qaulun ma'ruf, ayat yang ketiga tu. Qaulun ma'ruf, kalimah yang molek. Maaf dah. Nah, hari ni hamba tak ada, saya tak ada, pok cik tak ada, ni kawin, apa tak ada, minta maaf dah. Hak tu lebih baik. Khairum min sadaqatin yatba'uha adha. Lebih baik pada kita sedekah tapi mulut kita, lidah kita menyakitkan hati orang terima. Nah, khairum lebih baik. Apa lagi lagi lebih baik? Wa maghfirah. Astagfirullahalazim, mudah-mudahan Allah Taala ampun dosa dah. Ampun dosa kita, ampun dosa saya tak boleh nak sedekah ini. Ampun dosa awak kerana awak kena tiba bala. Mudah-mudahan Allah Taala ampun. Kalimah tu lebih baik daripada sedekah. Kalau sedekah tu buat menyakitkan hati. Jadi Allah Taala bicara, pilih supaya kita tak rugi. Yang pentingnya bahasanya kita buat tapi kita rugi. Nah, itulah yang apabila kita sedekah jangan membatalkan amalan sedekah dengan bakit-bakit dan juga dengan menyakitkan hati. Ikut cara mana, terima mana pun. Nah, kalau itu masuk dalam hak bakit, masuk dalam menyakitkan hati, itu mungkin akan membatalkan amalan kita. Allah Taala sengaja panggil orang mukmin supaya jangan kita batalkan amalan kita. Para jemaah sekalian, ini sifat yang sangat kita kata halus. Nah, duduk di kita dan dia mari mengikut nafsu dan syaitan, itu hasut kita yang kita tak khabar. Allah Ta'ala banding orang yang membatalkan amalan tadi tidak banding orang lain, tapi banding orang kafir. Ini lah yang sangat bosan. Gapo ayat pada tu? Bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ria'an nas. Seperti orang yang infak, orang yang sedekah tapi ria'an nas, untuk nak tunjuk-tunjuk pada manusia. Kalau ni kafir masuk, orang Islam masuk. Riak ni bukan berarti kata tulis nama tempat, kata kerokan ni saya khidmat. Bukan riak di situ. Riak dah di hati. Tak ada wayak kau orang. Tak ada wayak siapa dia, tapi hati ni ingin orang tahu. Riak juga mana tu. Nah, bukan berarti kata riak ni orang nampak orang nampak. Tak ada hubungan dengan zahir. Riak ni kakak dalam hati. Nah, sedekah banyak, misalnya 1 juta, 2 juta, tepat dini orang tulis nama dia. Dia tak ada rasa apa dengan orang tulis tu. Kerana dia ikhlas. Tak ada tambah email pun dengan sebab orang tulis orang perakat masuk TV, masuk radio. Tak ada tambah email, tak ada rasa tambah email dengan tu. Tak ada rasa tambah berkat dengan tu. Itu ikhlas pada Allah Taala. Kau tak ada perakat ke apa? Ya, aku kalau orang tahu molek ni, ni riaknya. Riak mana dia orang tahu dan bermegah-megah dengan orang tahu. Ni ada pada kafir, ada pada mukmin. Sifat yang boleh membatalkan amalan kita.
Yang kedua lagi, dua sifat lagi duduk pada orang kafir. Hak ni yang sangat bahaya sekali. Allah Taala sebut sifat ni sebagai panggil orang mukmin. Ya ayyuhallazina amanu. Tapi sebut perangai kafir. Apa dia? Wala yu'minu billah. Tak beriman dengan Allah Taala. Orang mukmin beriman dengan Allah Taala. Panggilnya kata bahaya. Batal amalan ni perangai dekat dengan bukan-bukan di sini. Wala bil yaumil akhir. Dan tidak beriman dengan hari akhirat. Dua sifat ni sifat bagi yang kafir. Waliyadzubillah min zalik. Cuma perangai ni serupa dengan perangai orang yang membatalkan amalan yang baik-baik. Serupa Allah Ta'ala bani. Kalladzi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Wala yu'minu billah wala bil yaumil akhir. Allah Ta'ala bani mana? Fa mathaluhu kamathali safwanin 'alaihi turab fa asabahu wabilun fatarakahu saldan. Serupa dengan orang infak, orang belanja saat itu, lepas tu dia batal amalan dia dengan pakit-pakit yang menyakit hati. Serupa dengan tanah di atas batu. Allah Ta'ala kata tanah debu di atas batu licin, lepas tu mari hujan. Famasaluhu kamathali safwan. Safwan ni batu licin, safwan ni alaihi turab. Di atas batu tu ada debu, tanah, pasir. Alaihi turab fa asabahu wabil. Maka hujan turun atas batu tu. Fatarakahu salda. Licin. Kita ambil pasir tak atas batu licin. Batu mengaji likat gapo atas batu. Itulah amalan orang yang sudah buat banyak tapi membatalkan dengan lidah saja. Bukan lidah heret, godel tak kali. Lidah bakit, lidah menyakitkan hati. Apa yang telah sebut lepas pada tu, la yaqdiruna ala syai'in mimma kasabu. Apa yang dia buat banyak dah. Buat tahun ni, tahun lepas dah, tak ada apa dia. La yaqdiruna ala syai'in. Tak boleh buat sekali. Super dengan sifat bagi orang kafir. Sebab tu Allah Ta'ala sebut pada ayat terakhir pada tu, wallahu la yahdil qaumal kafirin. Allah Ta'ala tahu hidayah pada orang kafir. Kita orang mukmin, alhamdulillah Allah Ta'ala hidayah, tapi terkadang amalan kita terlekat dengan akhlak, bukan dengan niat. Alhamdulillah, mudah-mudahan niat kita baik dan akhlak kita baik dan sedekah kita yang kita sedekah dapat habuan daripada Allah Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayat wa dzikril hakim. Fataqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dihi wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Para jemaah sekalian, sekali lagi melalui mimbar khutbah pada hari ini, usini wa iyyakum bitaqwallah. Fattaqullah. Kita bertakwa kepada Allah, dan kita nak jaga iman kita, meningkatkan iman kita, jaga takwa kita dan meningkatkan takwa kita supaya bertambah dan mendapat kejayaan dan kebahagiaan hidup kita di dunia dan juga di akhirat nanti. Para jemaah sekalian, satu hal lagi yang berlaku pada hari ini dan berlaku pada masa Nabi, jadi mungkin biasalah, iaitu tentang sedekah. Hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari, kalau saya tak lupa, Quran ke-31 lah, juz yang 3 ke berapa tu. Kisah berlaku antara dua orang, ayah dan anak, Pak dengan anak. Pak dia orang boleh jadi orang kaya ataupun orang yang sabar nisab zakat, dan dia pergi keluar zakat lah. Dan itu ada daripada Abi Yazid Ma'in bin Yazid bin Al-Akhnas radhiyallahu anhu wa huwa wa abuhu sahabiyyun. Jadi dia anak sana, nama Ma'in, lepas tu wa abuhu iaitu nama Yazid ni. Nah, lepas tu tok dia wajadu yang nama Al-Akhnas itu sahabiyun. Semua tu sahabat semua.
radhiyallahu anhu. Qala kana Abi Yazid akhraja dananira wa tasaddaqa biha fa wada'aha inda rajulin fil masjid. Dia kata ayahku ni waktu baik duit dinar, jangan dulu dinar dah, dirham, waktu baik duit yang jadi nisab zakat. Lepas tu waktu baik patut sedekah sebagai zakat. Fa wada'aha inda rajulin fil masjid. Waktu siwah kepada seorang lelaki di masjid. Amir dah dah. Kita tak amir terima zakat di masjid. Fajitu fa akhadtuha fa ataituhu biha. Ma'in anak dia tadi tahu. Dia boleh hadir sekali, di rumah sekali, dia boleh hadir dekat-dekat. Nah, dia tahu, dia pergi di masjid ikut ambil zakat tu, ambil duit zakat sana, minta duit zakat. Ayah dia tahu. Nah, ambil duit zakat dia jumpa dengan ayah dia. Faqala wallahi ma iyyaka arat. Wallah demi Allah, aku tak ada nak pasal ni. Aku tak save mundur timbang zakat di masjid itu. Ayah dia. Mana tak puas hatilah. Anak dia tu dia ambil zakat, yang dia tu keluar zakat di masjid tadi. Fa khasamtuhu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Makin kata anak dia kata, aku pergi jumpa Nabi, ngadu Nabi. Alhamdulillah masa itu ada Nabi dah. Masalah kita ada Nabi wa alhamdulillah. Wa alhamdulillah kita ada Nabi. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasulih. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kita boleh maksudnya. Ada masalah ke apa lah. Jangan jadi masalah. Masalah itu ada Nabi juga. Fa khasamtu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Nabi jawab, la kama pentingna. La kama nawaita ya Yazid. Kamu boleh dah pahlamu tu niatlah, kamu boleh dah kamu. Tak sedek gaduh dengan zakat lah. Tak sedek gaduh dengan bungkar diberi hak diberi cat lah. Tak sedek gaduh. Dia pergi nak dosa boleh, tapi timbul tak puas hati menyebabkan punah amalan awak. Nak kata tersih. Kita wui pada siapa dia yang kita sikap, kita mancai, kita cerman dia, bungkar ke, kerekai ke, ikutlah. Tu kita pilih, nak tak ada paksa. Tapi setelah wui dah, jangan kita wui timbul masalah dengan benda yang kita bui. Lakan mana wai tu ya Yazid. Bagi mu boleh dah mu niat tu. Bukan duit mu tu tidak niat mu tu siapa tu hanya. Bukan duit mu gigo ni itu boleh dah. Ki niat mu pula. Walaka ma akhadta ya ma'in. Dan bagi mu ma'in, anak dia lah Nabi waya. Bagi mu bolehlah mu ambil tu. Kerana mu termasuk orang berhak terima zakat. Jadi noya kita panhal ni yang berlaku terhadap kita yang sedekah yang berijak. Kita sikah, kita cerman siapa dia, kita pericaklah. Kita nak terasa boleh, tapi jangan sebab kita terasa dengan sebab bunuh amalan kita dan kita membatalkan dengan diri kita sendiri dengan orang. Dan bagi orang yang terima amal zakat pun kena kira juga dia. Allah Ta'ala tanya dia, wui pada orang mustahik ke tak, orang berhak terima zakat ke tak, Allah Ta'ala hisap suku lah. Tak ada saku dengan kita tu. Jadi mudah-mudahan kita terjaga diri kita terhadap sedekah kita, jaga sebanyak mungkin. Jangan akhlak kita membatalkan amalan kita itu sendiri. Itulah lebih kurang puasa saya pada hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk sedekah kita yang kita sudah sedekah. Gerai kita yang kita sudah pergi di masjid asal, terutama di Malaysia, di Kelantan, yang masih nak hari ini nak gerai tenaga untuk nak tolong buat rumah, buat bilik, buat api, lepas tu buat perapat. Dan untuk cuci masjid dan cuci rumah, masih ada lagi keperluan tu. Di samping kata batu-batu lain tu ada gaya sikit lah. Dan itulah mudah-mudahan Allah Ta'ala kepada kita untuk kita nak tolong saudara kita di mana saja dalam musibah atau bencana alam. Itulah mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan khutbah saya pada hari ini manfaat untuk diri saya dan pada mas sekalian, dan kita jadi hamba Allah yang benar-benar tahu jaga iman dan jaga akhlak kita. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana irfa' 'anna al-bala' wal waba' wal fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ijma'na fi kalimatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Qimis shalah.